sifat makannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat ketika beliau melihat beliau makan itu dengan menggunakan tiga jari, yaitu dengan jari jempol, jari telunjuk dan jari tengah. Dan dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah beliau selesai makan, beliau menjilat daripada ketiga jari tersebut. Dimulai daripada jari tengah, setelah itu jari telunjuk dan juga jari jempol yang terakhir. Lalu daripada kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau itu enggak suka kalau makan makanan yang masih panas. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dihidangkan makanan yang masih panas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menunggu makanan tersebut sampai asap yang keluar daripada makanan tersebut hilang. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika diberikan makanan yang panas, Rasulullah mengatakan innahu ghairu dzi barakah. Sesungguhnya makanan yang sangat panas ini tidak ada keberkahannya. Maka didinginkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan makan kepada kita yang terbuat daripada api yang panas. Lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada kebiasaan beliau ketika beliau makan, beliau minimal makan dengan tiga jari. Kalau memang perlu untuk makan dengan lebih dari tiga jari, beliau menambah jari yang keempat, yaitu jari manis. Akan tetapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak makan dengan dua jari, karena Rasulullah pernah melarang kita untuk makan dengan dua jari, dan Rasulullah mengatakan itu adalah perbuatan setan. Lalu dikatakan kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau beliau sedang makan, nampan atau piring yang digunakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah beliau selesai makan daripada piring tersebut, beliau colek atau beliau usap piring tersebut dengan jari beliau, dan beliau makan apa yang beliau usap daripada piring tersebut. Dan sembari Rasulullah mengatakan akhirut ta'am aktsaru barakah, makanan yang terakhir yang tersisa, kata Rasulullah, itulah yang paling banyak berkahnya. Lalu cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika makan, Rasulullah duduk ketika makan, tidak pernah berdiri ketika Rasulullah itu dalam keadaan makan. Duduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu digambarkan seperti orang yang sedang duduk bersimpuh. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kenapa duduknya Rasulullah ketika makan dalam keadaan bersimpuh. Beliau mengatakan, sesungguhnya aku ini adalah seorang hamba, dan aku akan makan sebagaimana makannya seorang hamba menghadap atau tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan aku akan duduk dengan cara duduknya seorang hamba. Satu yang dilarang oleh Rasulullah, ketika kita makan jangan dalam keadaan menyandar seperti orang-orang yang dalam keadaan sombong ketika makan. Juga Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sambil duduk bersimpuh, terkadang beliau menahan tubuh beliau itu dengan tangan kiri beliau dan tangan beliau yang sebelah kanan yang digunakan untuk mengambil makanan. Itu cara duduk dan cara makannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.